Penting bersyukur je sebenarnya. Itu to the next question lah. Kita pun nak tahu juga Kamal, apa perancangan Kamal. Yalah, kita pun nak tahu patutnya Kamal nak kahwin apa semua. We don't mind lah kalau nak cakap sikit pasal benda lah ni. Kita nak cakap apa-apa. So macam mana perancangan tu sebab pandemik apa semua, mungkin orang nak tahu pun nak minat. Adakah masih lagi going on ataupun kalau nak kahwin tu nikah online je kot sekarang ni. No acara, no whatsoever. So apa you punya, apa perancangan? Untuk kita buat masa ni, kita terpaksa hold dululah kan. Sebab tak boleh rentas apa semua, jadi family member semua akan issue ada masalah. So kita pun tak nak lah benda ni dibuat ala kadar je kan. So kita tunggu masa yang sesuai, pengumuman yang sesuai nanti, insyaAllah lah nanti kita akan proceed, kita akan cakap balik lah pasal benda ni. So for now, kita hormat dengan isu semasa, isu lockdown ni semua. Kita pun tak nak ada pihak-pihak mana tak puas hati kan, ada kes tu lah, kes ni lah, saman lah apa semua. So better kita balik lo kan, kita main, kita tunggu je apa apa keputusan daripada pihak kerajaan dan KKM lah. Come on, okay, last question. Nak sikit cakap pasal adakah masih lagi on akan berkahwin di Tanah Tinggi tu ke atau macam mana? Okay, sebab benda ni dah lockdown kan, semua everyone is affected. So bila you fucks up, for example lah, mungkin you dah buat decision ke nak buat kat sini, kat situ, orang lain tak puas hati. Especially bila sebab tu, itu apa yang dah tak sebenarnya. Itu yang perancangan asal and the proceed, and yelah, kita pun dah buat semua plan untuk semua majlis kan dekat sana. Jadi nak tak nak kita kena stick to the plan. Kita tak buat apa-apa, kita tunggu je lah tarikh yang sesuai. Sebab pusing macam mana pun masih lagi ikut plan asal. Sebab kita dah bayar lah semua apa benda kan. Jadi bayar, so tak boleh pull out ke apa semua. And saya pun nak benda tu jadi yang something untuk dia, untuk bakal saya, untuk something yang dia nak kenang. Tak nak lah just macam online apa boleh datang 40-30 orang je kan, apa yang nak dikenang nanti kan. So better kita call daripada, well lah, kita tunggulah, kita hormat isu-isu sekarang ni kan. Tak nak lah kita melanggar je bang kan, orang cakap pada pihak kayangan lah apa semua, kita tak nak lah benda macam tu. So kita tunggu bila yang dah boleh lah, keadaan yang sebetul boleh rentas negeri apa semua. Bagi aku lockdown akan panjang masa ni. So kalau tunggu pun tak mungkin next year ataupun lagi 2 tahun tunggu juga kan, macam mana? Aku dah bayar kan? Dah bayar tapi kalau dia lama sangat tu, kita mungkin akan proceed yang wajib dulu lah. Yang wajib dulu nanti tengok macam mana, insyaAllah. Sebab tak ada specific date Tak ada nak kongsi sikit? Tak ada. Memang kita pun tak boleh nak cakap. Kita betul memang semua tak ada. Sebab tak ada dalam waktu terdekat kan, Kamal? Sebab memang waktu ini memang kita kena tunggu tarikh lockdown ni je. So, tidak memang kita dah proceed lah. Kalau tidak, minggu depan rasanya. Yes lah. Kalau tidak lah, konon-konon patutnya lah minggu depan. So tadi maksudnya kalau prolong lah, let's say macam setahun, dua tahun, kau akan buat apa yang wajib lah. Kita akan ubah lah untuk buat yang wajib dulu lah. Kita akan settlekan yang wajib dulu, yang orang-orang terdekat lah. Tapi bukan dalam waktu terdekat kan, Kamal? Tak dapat lah. Tapi mungkin lepas lockdown ni dah relax sikit pun pasal. Lepas lockdown kita tengok dia bila macam ni, bila boleh rentas kita terus ni. Kita pun tak nak tunggu kan.